Jadi steering ni actually daripada same experience EQ Force. Jadi saya terpaksa pasang upside down sebabkan saya nak dapatkan kerendahan yang yang betul. Jadi kat sini kepala saya. Jadi steering ni tak boleh tinggi daripada kepala, mungkin hampir menyamai kedudukan pemandu F1. Okey, mari kita bercerita sedikit tentang aksesori yang digunakan dalam simulator ini. Jadi anda, apa yang nampak ni adalah pengukuhan ataupun enhancement menggunakan batang aluminium. Ini yang ni 80-40 dan yang bawah ni adalah 40-40. Minta maaf kalau silap. Jadi simrgarage.com boleh perbetulkan jika istilah saya salah. Jadi rangka ini actually di-enhancekan ataupun dinaik taraf oleh SimR Garage. Boleh pergi ke website mereka di www.simrgarage.com. Okay. Jadi saya akan cerita sedikit apa yang saya cuba achieve dengan konfigurasi sedemikian rupa ni ialah kedudukan memandu saya kekalkan style F1, boleh nampak curve di sini. Jadi dan sistem steering menggunakan teknologi direct drive daripada Sim Experience EQ Force, dan steering adalah custom made Momo daripada jenis mod 30 ataupun mod 30, dan pedal shift dan button box dibekalkan oleh Sim Experience juga. Jadi sebenarnya adalah code release, boleh buka. Jadi nak masuk kena buka steering ni. Dan ini steeringnya mempunyai code release yang dibekalkan secara standard oleh EQ Force. Dan ini pula shifter daripada DSD Pro untuk simulate F1 tahun akhir 80-an dan awal 90-an yang menggunakan sequential. Sebelum ni saya ada head shifter letak di sini tapi nampak agak buruk dan cumbersome, jadi saya tak boleh cabut. Dan kipas ni pula untuk menyejukkan saya semasa menggunakan, sebab saya menggunakan VR. Kalau anda perasan tiada monitor di depan tu, saya menggunakan HTC Vive untuk memandu dalam simulator. Dan di hadapan itu yang warna hijau tu adalah tracking device HTC Vive, dan saya letak betul-betul di tengah ni dan berfungsi dengan baik. Dan pedal pula saya menggunakan Fanatec V3 iaitu dengan di-enhancekan oleh brake damper daripada Fanatec untuk menambahkan kekuatan daripada 90 sini kekuatan maksimum jadi 90 kilo pressure. Jadi saya terpaksa guna kasut sukan ni untuk tekan brake kat sini. Dan nampak benda kat sini adalah gegaran. Saya menggunakan software Fanalex untuk simulate ABS kick in dalam kereta GT3. Kalau saya lock, benda ni akan bergegar. Jadi mengapa kedudukan yang tinggi dalam satu kaki, sebab mudah untuk masuk dan keluar dan agak punya ruang yang selesa untuk kaki masuk di sana. Malangnya saya tiada model untuk bagi ditunjuk macam mana seorang pemandu F1 masuk dalam simulator ni. Okey, di sini adalah table khas untuk monitoring. Ini webcam saya. Jadi saya kawal di sini, dan ini adalah meja mudah alih menggunakan wireless mouse dan keyboard untuk kawal ni. Dan dijana oleh GPU daripada Zotac GeForce GTX 1080 untuk menjana VR experience yang terbaik. Dan saya agak khuatir dengan performance GPU tersebut. Dan di belakang ini saya menggunakan UPS untuk protect Sim Experience EQ Force controller untuk steering ni, dan juga dua lighthouse, satu lighthouse untuk HTC Vive dan juga untuk SMD. Takut ada apa-apa search je, jadi saya gunakan UPS daripada APC untuk melindungi PC saya ni daripada search.
dan juga controller steering ni. Dan nampak LNK ni, saya boleh adjust kekuatan brake nya di sini supaya dia tidak lagi apa ni, tidak akan terpusing di sini. Okey, itu saja take update mengenai Red Bull Racing Formula 1 team Rick. Jadi kalau nak tengok lihat video saya memandu, boleh rujuk di gaming.youtube.com/AzrinNazliAlias dan banyak live stream saya yang saya telah upload di situ. Okey, sekian, terima kasih. Okey, mari kita bercerita sikit mengenai detail mengenai 8040 daripada AQ, daripada SIMR Garage ni. Okey. Kita mula dengan perkara pertama yang paling penting ialah pengukuhan steering ni. Nampak tak steering ni saya terpaksa mount upside down. Kalau saya up mount di atas ni, jadi saya ada lebih kurang 6 inci clearance yang menyebabkan susah nak masuk kat sini. Jadi saya terpaksa mount upside down. Nak boleh nampak saya gunakan 4 connector ni. Memang heavy duty lah connector ni, dan diikat dengan 4 skru kat sini. Dan kalau mana nampak ini adjustable, kalau katakan nak tight ke atas memboleh, ke bawah memboleh. Dan ini dibekalkan oleh SIM Usher, oleh Google SIM Usher. Jadi dibekalkan mount ni untuk saya. Dan di bawah ni terpaksa tebuk lubang untuk membuatkan, ada 3 mount point sini, 1, 2 dan 3 kat sini untuk membolehkan kuasa steering ni dapat disampaikan dengan baik. Dan kemungkinan saya akan tambah bug kicker dan sistem ni. Jadi kami nampak juga di sini penambahan shifter menggunakan 3 mount point di bawah ni. Boleh adjust atas, bawah, depan, belakang. Jadi untuk simulate V8 supercar, jadi sangat selesa di sini. Jadi shifter ni adalah heavy duty daripada DHD, dari Google DHD Pro. Dan ini adalah custom made plate. Jadi nampak plate tu gambar Nürburgring ni. Dan ini adalah stick apa ni, papan khas dibawa oleh Zeman Garage untuk tutup benda ni. Okey, dan ketinggian adalah dalam satu kaki. Sangat-sangat stabil dan saya sangat puas hati sebab dapat mengekalkan kedudukan F1 ni. Jadi di depan ni adalah custom made height adjustable untuk apa ni, untuk tracker ni. Boleh nampak tracker ni. Saya gunakan satu. Boleh ke depan, ke belakang, dan mungkin boleh guna monitor dah tak boleh guna dah sebab dah tutup depan ni habis dah. Sebab tu saya gunakan VR sahaja. Memang simulator ni memang guna VR saja, jadi tak perlu ada keperluan guna monitor. Kalau monitor pun saya tak boleh dah pun sebenarnya dah. Dah habis dah. Dan saya amat puas hati dengan hasil kualiti daripada SIMR Garage ni. Melebihi saya punya initial expectation. Saya lukis biasa saja dan Cik Azman telah berjaya mentransformkan apa yang saya visionkan. Jadi sebenarnya saya punya fokus sebenarnya adalah untuk mengelakkan flex. Jadi di sini nampak betapa beratnya brake ni. Dia bayangkan benda ni kalau tanpa pengukuhan ni, yang benda hitam ni, plantar dia akan flex ke bawah macam ni. Jadi mengganggu saya punya konsentrasi ataupun menghilangkan flex. Dan saya dah cabut dah steering mount yang asal tu, yang Fanatec ni. Fanatec pula, playset. Okey, boleh nampak kat sini adjustable masih digunakan lagi, boleh lagi tinggi lagi ni sebenarnya kalau nak. Dah habis maksimum dah. Dan ada enhancement kat belakang bawah ni untuk mengelakkan brake flex. Jadi dan dicondongkan. Jadi saya mencadangkan kalau katakan nak buat rangka terus saja gunakan profile aluminium ni, dan sangat-sangat customizable dan kukuh, dan harga taklah membunuh sangat daripada beli rig commercial dan goyang dan terpaksa lagi keluarkan modal lagi untuk membeli rig baru.
Jadi steering ni pun dah upgrade, saya gunakan Momo Mod 30, beli asing daripada simexperience.com. Dan saya sebulan sekali akan cuci suite ni menggunakan air suam atau air panas untuk buang peluh ataupun daki di tepi-tepi ni. Dan juga saya amalkan menggunakan sarung tangan. Mana sarung tangan saya nak tunjuk, dah hilang. Yalah, sarung tangan untuk mengelakkan suite ni daripada haus. Sebab steering ni bukannya murah, USD 250 juga kalau kat eBay. Jadi tentang sistem brake ni pun dah upgrade, saya ada extension pedal ni 1, 2, 3 point dan juga Tilton style brake pad depan ni. Ni clutch, ni brake tak larat tekan, dan ni adalah throttle. Dan sistem ni pun saya bina dengan bantuan Cik Azman untuk tinggi rendah ke depan ke belakang, dan boleh condong macam ni juga. Jadi sangat-sangat fully customizable ikut preference pemanduan. Jadi gaya memandu macam ni, F1 boleh, prototype boleh, GT3 boleh, F1 zaman dulu kala boleh, semua boleh. Dia sangat-sangat flexible. Jadi itu saja review tech update saya kali ini. Tentang kos, saya tak boleh reveal sini tentang kos ni sebab ini adalah prototype. Jadi kalau sebab prototype, maknanya kos mungkin 50% tinggi daripada commercial. Dan kalau katakan dapat buat seat macam ni, local made, dia tegak macam ni, sini simple je, 1, 2, 3, dah boleh dah, dah boleh ditiru untuk buatkan commercial cockpit ni kalau ada pelabur yang sanggup buat. Okey, itu saja tech update saya mengenai enhanced flagship F1 daripada simulator.asia. Dan sila subscribe channel saya di gaming.youtube.com/azrilnazli alias. Sekian, terima kasih.